Oke, assalamualaikum. Oke, hari ini hari Jumaat 20 Ogos. Apa yang cikgu nak bincangkan hari ini adalah dua latihan yang melibatkan operasi bergabung perpuluhan. Oke, hari Rabu hari itu kamu dah buat darab dan bahagi. Dia tak gabung, dia asingkan. Oke, hari ini baru kita masuk macam mana kita menggabungkan darab dan bahagi. Kamu perlu ingat, darab dan bahagi dia adalah adik beradik. Jadi bila dia adik beradik, operasi mana yang kita jumpa dahulu, itu yang kita selesaikan. Ingatlah dalam board mas, board mas ataupun board mas dia bahasa Inggeris, kita baca dengan bahasa Melayu lah. Kuda batak tok, kuda batak tok, kurungan darab bahagi tambah tolak. Ini kalau melibatkan operasi bergabung, maknanya lebih daripada satu operasi kamu jumpa, kita kena ikut kuda batato. Kurungan dulu, kalau ada kurungan, selesaikan yang dalam kurungan. Kalau ada kurungan, tak kisahlah operasi apa pun, kemudian baru darab bahagi, tambah dan tolak. Okay, now kita tengok soalan nombor 1. 51.3 darab 7 bahagi 9. Jadi kita jumpa dulu darab. Jadi kita darab dulu 51.3 darab 7. 3 darab 7 21, 21 di bawah, 2 naik atas. 1 darab 7 7, 7 tambah 2 9, 5 darab 7 35. Nampak titik ni? Turun ke bawah. Titik jangan lupa sebab kita mengira nombor perpuluh. Okey, dah selesai ke? Belum. Jawapan nanti kita kena bahagi 9. Titik jangan lupa kena bawa. 9 18 27 36 45 54 63 72 81. Tinggal pula. Bagi 9. Okay, 3 bahagi 9, tak ada 3, tak boleh. Sifar di bawah, sifar di atas, tolak. Turun 35, tak ada 35. Sebab yang ada 36, tapi tak boleh ambil 36. Kita kena ambil yang kurang daripada 35. 27. 27 di bawah, 3 di atas, tolak. 8, turun 9. 89 tak ada, ambil 81. Okay. Ini lagi kita. Okey, 81 tolak. Sini 8 atas 9. Turunkan 1, ada 80. 1 tak ada, baki lagi dah 9 titik, bawa naik atas, jadi dah 39.9. Okey, nombor 2 pula 57.6 darab 14. Okey, bila darab 14, ingat dia bila kita mendarab 2 digit, gunalah kaedah Lattice. Darab 1, 6, 7 darab 1, 7, 5 darab 1, 5, 6 darab 4, 24, 7 darab 4, 28, 5 darab 4, 20. Jumlahkan yang sengit ni 4, jumlahkan yang sengit 6 tambah 2, 8, 8 tambah 8, 16, 6 di bawah, 1 naik atas, tambah semua 10, naik 1, tambah semua 8. Okey, ada titik
turun sini. Okay, baru kita bahagi 9. 8 sifar 6.4 bahagi 9. Guna yang sifar yang tadi tu, 9 tu. 8 tak ada sifar. Turun 8, 80. Paling hampir 7, 2, 8 di atas. 86 tak ada, paling hampir 81, 9. 54 ada 6. Selesai. Titik ada? Letak titik. 89.6. Okey. Jadi dah dua soalan kita jumpa darab dulu baru bahagi. Sekarang ni kita jumpa pula dah bahagi dulu baru darab. Jadi kenalah bahagi. 28.56 bahagi 21. Kena buat CV 21. Macam mana? Buat je lah CV 21. Depan tambah 2, belakang tambah 1. 42, 63, 84, 105. Hai, je lagi-lagi. 105, 126, 147, 168, 189. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh, 3. Oh, salah. Tertinggal latih. Okey. Mesti ada 9 nombor sahaja. Okey, 2 bahagi 21 tak boleh. Sifar di bawah. Sifar atas tolak. Turun 2, 8. Tak ada 28. Paling hampir 2, 1. 2, 1 nombor 1. Tolak 8. Tolak 1, 7. Turun 5. 75 tak ada, paling hampir mestilah 63. Sebab dia duduk tengah-tengah antara 63 dengan 84. 63 di bawah, 3 di atas. Tolak 126, tet, mesti ada. Okay, 126 berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Titik ikut di atas. Dah selesai ke? Belum. Nah, itu baru bahagi. Bila operasi bergabung, kena ada 2 cara ataupun dua operasi kita kena selesaikan. Okey, kemudian disuruh darab dengan 33. Okey, dah bahagi, kita kena darab. Okey, bila kita darab dengan dua digit nombor, gunalah kaedah lattice ataupun kotak, lagi senang. 1.36 darab 33. Buat kotak, buat cantik-cantik. Cikgu ni tak ada pembaris. Lepas tu lebihkan sikit. Supaya isi jawapan. Cikgu tak guna pembaris pun kemas je. Tu yang lebih penting. Kamu tak lepek dah. Okay, 6 darab 3, 18. 3 darab 3, 9. 1 darab 3, 3. Kita darab nombor yang sama. Salin je balik. Okey, jumlahkan ni 8. Jumlahkan ni 18, 8 dekat bawah, 1 naik atas. Jumlahkan ni 14. 1 naik atas 4. Okey, titik. Titik dekat sini. Turun. Jadi jawapannya 44.88. Okey, seterusnya cik kira je lah 17.628 bahagi 13. Sifar 13, depan tambah 1, belakang tambah 3. 26, 39, 52, 65, 78, 91, 104, 127, 123, 45, 6, 7, 8, 9. Dah selesai. Okey, 17, paling hampir 13, 1, 4. 46, paling hampir 39. 3 ni potong,
7 turunkan 2, 65. 65, 5 potong 78, ada 78, 6. Titik dekat sini, bawa dekat sini. Okey. Itu bahagi, lepas tu darab dengan 20. Darab dengan 20. Kalau dengan 20, 30, 40 tu tak payah guna lattice pun tak apa. Guna cara biasa saja. Okey, kita buat darab 20. Sifar potong. Berapa sifar kamu potong? 1. Tulis saja sini. Tulis saja 1. Tak payah kira dah. Sekarang ni yang lain darab macam biasa. 6 darab 2, 12. Naik 1, 5 darab 2, 10. Tambah 1, 11. Naik atas 3 darab 2, 6. Tambah 1, 7. 1 tambah 2. Titik dekat sini turun. Ataupun kira 1, 2, 3. 1, 2, 3. Letak titik. Okay, seterusnya 33.126 darab 3. 6 darab 3, 18. 1 naik atas, 2 darab 3, 6, 7, 3, 9, 9. Okay, itu kita darab. Dah darab, baru kita bahagi. 99.378 bahagi 6. 6, 12, 18, 24, 30, 3, 6, 4, 2, 4, 8. Tak mahu pula 54. Tengok, cikgu pun tulis survey. Sebab apa tulis survey? Memudahkan. Nampak ni 9 bagi 6, paling hampir 6. 6, 1 di atas tolak 3. 39 tak ada, paling hampir 3, 6. 6 di atas tolak 3, 33 turunkan 3, 30, 5 di atas turunkan 7, 36, 6, 18, 18. Ok, 18, 18. Ok, tak boleh titik. Maaf, biarkan saja. 18, 18, 3. Tiga. Titik dekat sini, letak sini. Sebab ada satu, dua, tiga. Jadi mesti satu, dua, tiga. Sebenarnya senang je. Kalau hafal sifir tujuh. Okay. Ni contoh pun cikgu dah buang. Walah. Ni pun senang je lah. Okey, sifar perpuluhan 2, 1, 4, darab dengan 12. Kita darab dalam bentuk lattice. Dalam bentuk lattice ni kita nampak mana yang salah nanti. Itu lagi senang. Okey. Apa semua nombor yang darab dengan 1, salin je balik. Yang darab 2 pula, ni 8, ni 2, ni 4, ni sifar. Sebab darab dengan sifar mesti sifar. Kemudian kita tambah yang tepi tu, 8, 6, 5, 2. Titik sini, turun bawah sini. Jadi jawapannya 2.568 bahagi pula dengan 6. Belum selesai lagi. 2.568 bahagi 6. Sifar 6 dekat atas kan? Okay, 2 tak boleh bagi 6. Sifar, sifar. Turunkan 25, paling hampir 24. 4 di atas, turun 1, 16. Tak ada 16, paling hampir 12. 2, 48, 8. Titik, bawa naik atas. Dah selesai. Okey, yang ni darab 18, sama je. Kita buatlah macam ni. Okey, tambah darab lah. Semua nombor darab 1 salin je. Semua ni darab 8, 48, sifar 64, 72. Now tambah 8, 10 naik 1, 5. 6, 8, 16, 1, 17, 1.
Okay, titik turun straight. Ha. Okay, bukan straight ke depan sini, dia kena straight. Ha, dia sengit sikit. Ha, straight dia sengit sikit. Ha, sebab tu pentingnya garisan tu dilebihkan. Okay. Jadi 176.508, 5 sifar 8. Kita bahagi 4. 176.5 sifar 8 bahagi 4. Cukup sini 4 lah. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36. 1 bagi 4 tak boleh, ambil 17. 17 paling hampir 16. 4 tolak 1, 16. 16 ada 4. Tak ada baki, turunkan 5. 4, 1. Turunkan sifar 8, 2. 28 ada 7. Titik sini, letak titik situ. Ha, itu saja. Okey, bahagi 3. 36, 1, 2, 3 bahagi 3. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27. 3 di bawah 1, di atas turun 6. 6 di bawah 2, di atas turun 1. Ada 1 tak ada? Tak ada. Sifar di bawah, sifar di atas turun 1. Eh, baki 1. Turun 2. 2, 4. Tak ada baki. Turun 3. 3, 1. Titik letak sini. Okey. Sekarang darab 10. Darab 10 tak payah poning-poning kepala doh. Okey. Bila darab 10, kita guna kaedah cacing saja. Bila mendarab, darab nombor tu makin besar. Mana orang besar duduk belakang. Jadi guna darab 10 saja. Darab 10 maknanya kita menggunakan kaedah cacing. Cacing bawa titik. Dia bergerak satu. Sebab 10 tu hanya ada satu sifar saja. Bawa titik pergi ke belakang. Dah selesai. Ha, darab 10, darab 1, darab 1000. Kalau bahagi pula dia ke depan. Sebab bila bahagi nombor tu makin kecil. Orang kecil duduk depan. Okey, 56.26 bahagi 4. Sifar 4 ada tadi kan? Ingat saja. 1, 16, 16, 4, 2, tak ada 2, tak sifar. Turun 26, paling hampir 24, 6. Eh, tiba-tiba ada lagi baki. Apa nak buat ni? Jangan risau. Kan cikgu kata ada baki. Kan cikgu dah kata kalau lepas titik perpuluhan dia boleh letak sampai 3 angka, 3 nombor. Sekarang ni baru 2 nombor. Jadi bila nombor perpuluhan kita bahagi, tak boleh ada baki. Bila ada baki, pastikan make sure belakang tu mesti sampai 3 nombor. Sekarang ni baru 2. Jadi kita tambahlah sifar. Tambahlah sifar, turun sifar. Ada 25. Titik titik bawa sini. Itu bila bahagi perpuluhan. Kita boleh tambah sampai 3 digit kalau ada baki. Maknanya kita tambah sifar. Selagi ada baki, kita boleh tambah sifar. Asalkan dia dah 3 nombor belakang titik. Okay. Now, 14 perpuluhan sifar 65. Kita darab dengan 9. 45. 5 darab 9, 45 naik atas 4. 6 darab 9, 54 tambah 4, 8. Ni tambah 5. Sifar darab 9, sifar. Sifar tambah 5, 5. 4 darab 9, 36. 6, 3 naik atas. 1 darab 9, 9. 9 tambah 3, 12. Titik. Bawa sini. Selesai. Bereh. Itu cara mendarab dan membahagi. Pasti bergabung bagi nombor perpuluhan. Okey, itu saja untuk yang tak dapat kelas online. Terima kasih, jumpa lagi. Assalamualaikum.